Batuk, penyakit yang sering dihadapi oleh orang dewasa mahupun kanak-kanak. Ada yang ambil mudah dengan penyakit ini dan beranggapan boleh hilang dengan amalkan petua tertentu. Ada juga yang risau dan mendapatkan ubat batuk di farmasi atau menerima rawatan di klinik. Tujuannya sama, merawat, melegakan simptom, mencegah komplikasi dan mengelakkan penyebaran jangkitan. Antara ubat-ubatan yang sering digunakan dalam merawat batuk adalah seperti antihistamin, ekspektoran, antitusiv dan pencair kahak. Ubatan jenis ini mudah didapati bukan sahaja di klinik, malah ada juga dijual di farmasi dan kedai runcit. Pergi farmasi dulu beli obat macam mana, balik minum obat dulu, tengok tak sesuai juga baru pergi klinik. Pasal kos dia rendah sikit. Klinik ni kos tinggi sikit. Pasal kita tak mampu sangat. Dia depends. Kalau saya tak larat pergi klinik, saya akan buat batuk kat klinik lah. Kalau tak, saya beli dekat farmasi je. Sebab situ akses lah yang kita boleh dapat buat batuk lah. Kalau saya prefer untuk pergi ke klinik teruslah untuk berjumpa dengan doktor. Sebab doktor tahu tentang apa yang contoh macam dekat anak kita darah ke, luka dan sebagainya. Kalau farmasi dia sebagai sekadar bagi ubat sajalah. Punca batuk juga ada pelbagai, tetapi ada sesetengah yang boleh terkena batuk teruk yang berterusan dan sukar untuk sembuh. Apa pula tindakan jika sukar pulih daripada batuk? Terus ke klinik lah. Sebab kalau ke klinik kita dapat doktor punya prescription and kita boleh lagi tahulah masalah selain daripada batuk. Mungkin ada benda lain ke, macam tu. So, saya akan ambil masa dalam seminggu. Okay, contoh hari pertama, saya consume ubat batuk tu. Lepas tu saya akan ikut nasihat doktor. Dia suruh makan dalam 2 kali sehari ke kan. So saya akan makan. Dalam tempoh seminggu tu, kalau saya still ada simptom-simptom tak sihat, saya akan pergi jumpa doktor tu balik. Saya akan tanya advice dia. Doktor tu akan bagi advice lah. Penyakit batuk juga ada banyak kategorinya. Sama ada jenis batuk berdarah, batuk kering atau batuk berkahak. Ubat yang perlu dimakan juga berbeza-beza. Malah ada yang perlu mengambil ubat antibiotik atau antiviral bagi merawatnya. Oleh itu, setiap pengguna perlu cakna dengan maklumat terperinci mengenai cara pengambilan, dos ubat, kesan sampingan terhadap tubuh badan serta keberkesanannya. Tetapi sejauh manakah pengetahuan orang ramai mengenai ubat batuk yang mereka ambil? Ubat batuk ni tak silap saya dia ada 2 jenis. Satu jenis dia macam dos dia tak tinggi sangat. Dia contoh kalau ubat batuk tu ada yang jenis tak ngantuk, ada yang jenis ngantuk. So kalau macam saya, lebih prefer yang ngantuk. So saya akan dapat rehat dengan secukupnya. Saya tak terlalu luas lah pengetahuan tu. Cuma saya tahu kalau overdose akan ada kesan lain lah. Which means akan ada addictions and everything lah yang tak okey. Bagi saya, ubat batuk ataupun sebarang ubat, kalau untuk anak saya, lebih 2 tahun baru saya refer untuk ambil ubat lah. Daripada kalau baby, tak digalakkan untuk ambil ubat, sebarang ubat. Pada tahun lepas, satu laporan mengenai ubat batuk beracun yang mengorbankan hampir 300 kanak-kanak berlaku di Indonesia, Gambia dan Uzbekistan. Kesemua ubat batuk itu dibeli di kedai runcit, bukannya dari farmasi. Walaupun puncanya sudah dikenal pasti, orang ramai perlu tahu jika silap pilih ubat batuk boleh memberi kesan terhadap diri sendiri, malah sehingga mampu mengancam nyawa.